Hello dan Assalamualaikum dan selamat kembali ke YouTube channel RacunTech. So, untuk video kali ni kita nak sembang pasal webcam. Korang macam terfikirlah nak beli webcam murah, macam takut sampai-sampai tak function, tak hidup, sampai-sampai rosak ke apa kan. Macam aku beli webcam yang sebelum ni, kualiti dia, noise dia memang ketara gila. Tapi for starter, untuk buat macam kelas online sahaja asalkan dapat nampak muka, tak apalah. Tapi kalau korang nak buat macam, bagi-lagi student yang nak buat presentation online ke, ataupun korang nak ada job interview secara online ke, korang pun macam fikirlah takkan nak pakai webcam noise ketara gila buruk macam ni kan. Aku nak unbox dan review satu webcam daripada brand Asus, iaitu Asus Webcam C3. Pernah banyak kali nampak kat sebelah kedai RacunTech lah. Aku selalu nampak lah diorang letak display situ. Aku macam, agak interesting webcam tu. So aku pun pergilah cilok satu kan untuk unbox and review, nak tengok okey ke tak okey webcam ni. Apa-apa pun, sebelum aku start unbox, jangan lupa tekan butang subscribe kepada penonton baru yang belum subscribe lagi, dan turn on bell notification supaya korang tidak terlepas video-video baru daripada YouTube channel ini. Apa-apa pun aku nak unbox terus, tapi sebelum aku unbox di depan korang, aku nak tengok kat belakang ni dia ada highlight kan dia punya features lah. Dia kata beamforming microphone, exceptionally clear in game voice chat. Wow. So tak payah nak pakai headset punya mic ke, ataupun mic yang stand alone punya sendiri tu ke. Kita tengok dulu kualiti mic dia macam mana nanti. And kualiti dia 1080p at 30 fps, sharp and smooth video quality. Aku rasa 1080p dah kira okey lah. Kalau korang nak buat sampai 60 fps buat apa kan. 30 fps still okey je sebab webcam je kot. Melainkan lah kalau korang punya performance gameplay dalam PC nanti kan. Adjustable clip, korang boleh adjust macam tu. Lepas tu wide angle lens, perfect for conference, telecommunicating, dalam video chat ke apa-apa ke, sitting side by side. So kalau cukup untuk dua orang lah. Like macam kalau webcam yang macam ni tadi, yang murah ni, boleh aku kata noise memang teruk gila lah. Pastikan korang ada lighting yang secukupnya. Tapi if ada lighting pun dia punya noise dia teruk juga webcam ni. Dah lah dia punya font text printing pun terbalik. Ni, korang tengok ni, terbalik. So dia buka, dia bermula daripada bawah terus. So korang kena hati-hati buka macam ni. Sini dah tulis Asus Webcam C3, dia punya quick start guide dia ni. Lepas tu ni dia punya warranty card, jangan hilang. Kalau macam contoh lah, kalau kau beli webcam ni, korang cocok, webcam ni tak hidup, korang boleh contact balik kedai mana kau beli tu. Ataupun kalau korang beli kat Shopee ke, itu korang kena contact lah orang Shopee tu sebab korang dapat barang faulty. So inilah webcam dia. So aku kena buka macam ni dulu lah. Dari segi build quality, nak dibandingkan dengan Logitech C922. C922 lagi berat lah sebab webcam ni tak payah cakap lah. Kebanyakan streamer akan beli webcam ni sebab yalah kualiti pun bagus, noise dia pun tak ketara sangat. Banyak jugalah streamer pakai webcam ni. Tapi streamer sekarang semua pakai kamera mirrorless kan, sebab nak kasih nampak macam acah-acah bokeh belakang tu kan. Lagi-lagi ada lampu RGB apa semua. Alah, korang boleh je download Nvidia Broadcast. Boleh lah konsep blur kat belakang tu acah-acah bokeh kan. Okay, ni yang 922 quality 1080p 30 fps hingga 60 fps pun boleh. Tapi yang ni sampai around 30 fps sahaja yang dikatakan lah. So function dia lebih kurang macam sama je dengan C922 Logitech daripada Asus ni. Korang boleh tip atas bawah boleh, rotate kiri kanan boleh. Lepas tu ni untuk korang klip pada monitor nanti. So kabel dia material macam biasalah, macam webcam lain. Mana ada, kalau ada pun material kabel dia balut dengan dia punya kabel sleeve. Mahal gila webcam. Tak ada ke webcam RGB? Pelik gak kalau ada webcam RGB ni. Aku kena google ni. Apa-apa pun okey, kabel dia agak panjang juga. Macam kalau korang punya laptop punya kamera GG rosak ke ataupun tak lawa ke, kau boleh lah cocok macam tu. And dia cukup sampai je kalau kau nak letak. Kamera webcam ni aku dah cocok dah pada PC gaming ni. PC gaming set entry biasa-biasa je ni. Kalau kau nak tengok, ada boleh tekan link kat atas ni. Apa-apa pun aku nak buat quality comparison dengan quality webcam Logitech C922.
Kita nak tengok kualiti dia, adakah setaraf. Tak lupa juga aku akan buat dia punya sound quality lah, dia punya mic quality test pada Asus Webcam C3 ni. So sekarang ni korang tengah tengok dia punya quality webcam. Kat belah kiri ni untuk C922 brand daripada Logitech, dan belah kanan ni pula kalau korang tengok yang white punya ni, ni daripada brand Asus Webcam C3. Kat sini korang boleh tengok dia punya color saturation dia. Aku tengok macam, kalau korang tengok bahagian light, macam contoh kalau kat sebelah sini kan lampu kan ditembak kan. Aku tengok untuk webcam C922 ni dia macam, warna dia macam sedikit pudar sedikit. Yalah sebab kalau korang tengok, oish, dia punya waving and motion blur dia lebih kurang bagi aku apa yang aku tengah tengok sekarang ni. At the same time, suara yang korang dengar sekarang ni iaitu mic daripada webcam Asus Webcam C3. Korang rasa okey ke tak okey? Sila tinggalkan pendapat korang dekat bawah. Bagi aku dia sangat detect je. Tak ada masalah apa pun sebab aku rekod pakai OBS. Apa-apa pun, kalau korang tengok webcam Asus Webcam C3 ni memang boleh buat 2 orang lah untuk macam nak borak dengan member-member kat Discord ke, like ala 2 adik-beradik ke, sepupu ke, ataupun ada member duduk serumah, roommate ke, macam tu kan, nak borak sekali dengan member-member kat dalam Discord ke, apa lagi, dekat Zoom call ke, kat mana-mana pun boleh. Yang C922 ni dia detail juga, and same goes to webcam C3 ni pun detail juga. Aku tengok kualiti dia, wow. Tapi aku lebih prefer warna yang ditetapkan oleh Asus Webcam C3 ni sebab dia lebih nampak macam relax macam tu lah kan. Acah-acah ada warna macam kehijauan sedikit. And kalau kau tengok dia punya noise pun, bagi aku dia ada, cuma tak ketara sangat. Itu je. Adakah dia okey ke tak kalau aku tutup lampu yang belah sana lah. Kalau untuk C922 ni kau kena tip bawah sikit lah sebab nak kasi nampak dada korang ke apa ke kan. Aku tak tahu lah webcam C922 ni boleh white ke tak. Aku rasa boleh je. Cumanya bila aku cocok dia terus detect macam tu je terus. So mungkin aku kena download dia punya software, Logitech punya software, right? Tapi kalau Asus C3 ni, webcam C3 ni, aku macam wow, dia terus white. So kat dalam dalam OBS nanti korang boleh je adjust untuk cropping lah. Cok ambil bahagian yang tertentu sahaja. Itu saja untuk video kali ini. Apa pendapat korang tentang Asus Webcam C3? Sila tinggalkan pendapat korang dekat bawah. And kepada yang pernah pakai webcam ni, sila tinggalkan pendapat korang kat bawah juga. Sama ada berbaloi ataupun tidak. Bagi aku dia berbaloi lah. And untuk korang nak tahu harga dia, berbanding dengan Logitech C922, harga dia dalam 400 lebih. Itu harga dululah untuk harga Logitech tu. And harga sekarang tak silap aku untuk Logitech C922 around dalam 300 lebih sahaja. Itu pun boleh katakan agak pricey sebab dah kualiti pun dah mantap macam tu kan. Untuk Asus Webcam C3 harga dia RM219 sahaja. Kalau korang berminat untuk beli, aku ada tinggalkan link kat dalam description juga. Itu saja untuk video kali ni. Like kalau korang nak lagi, subscribe sekarang, dan jumpa pada video akan datang. Nama aku Enough. Bye bye.